I tak vlog. We are on our way to MBH Medispa. Okay, I dapat invitation dari MBH Medispa untuk pergi facial hair sekali. So this package like worth 500 ringgit. Diorang bagi tahu RM500 lah. I'm not sure what kind of treatment yang akan dapat. Okay, nanti I akan terangkan dengan detail lagi apa yang I buat kat sana. Kita jumpa kat sana sekejap lagi dekat MBH Medispa kat Wangsa Maju. I vlogs with this girl, okay? Macam biasa, double light tu pun bukan boleh double light weh. Sebab I tak ada choice. So I have to like ask her to teman I. Choice terakhir kau lah. Betul ke ni? Ya bu, kita udah sampai. Ibunya mau berspas-pas-pas. MBH Medispa ni atas Cafe Aroma ya. Nah, menaiki tangga ke MBH Medispa. Yeah, sampai. Please ring the bell. Hai. Nama apa? Dania. Oh, Dania. Hai Dania. Hi. Wow, so cantik this place. Alright. I dah ada kat dalam MBH Medispa. This place is so like legit. So lawa, okay? Nanti I bawa you all pusing-pusing around this place. So, hari nak buat apa Dania? So, seborang dulu Umur 23 tahun. Acah gila. Tak sejelati nulis tag. Oh, kita ada juga haircare kat Kajang. so memang ni brand sendiri lah. Brand MBH Medispa. Oh, this to you guys. Macam mana? Yang ni skin type lah. Ha? So ini untuk kulit kering. And then this is for berjerawat acne set. Okay, they have cleanser, toner. Item itu ni untuk rawatan SGF lah. Oh. Untuk menjaga ke paru lubang. Ini kita punya sunblock. Okay, I dah nak start facial. Tapi ni nak test. Dah pusing ke bawah, dah bisa ke atas. Tutup mata. Yelah, aku tengah ni Oh wow. Jerawat. Oh, MG. Kulit memang sentiasa kering ke? Balm tu keluar juga kulit kecil. Dia kan kalau kulit kering kan dia tak keluar jerawat. Itulah. Macam tu dia problem dekat dalam sebenarnya. Dia punya sebum dekat dalam tu dah tersumbat. That's why dia akan keluar. Sebab tu dekat luar nampak kering. Tapi kat dalam kelembapan tu dah over moisture. Faham tak? Macam dia punya sebab yang tadi bab tu keluar tu sebum tu oil. So oil tu tak boleh nak keluar. That's why kulit kering. Tapi dia akan keluar yang kecil-kecil tu lah. So kecil-kecil tu sebum yang tersumbat tu lah. Keluar macam tadi bab kat atas. tu dia clog lah. Dia clog. Makeup. Makeup satu. Dan dia selalu tidur dengan cahaya matahari. Kurang minum air. Cuci kalau macam muka ni dah kategori sensitif jugalah. So macam cuci muka pun kalau eloknya guna air tapis atau air mineral. Air pipe tu klorin dia tu kan tinggi. So kalau boleh guna air tapis. And then yang skincare yang paling basic, pencuci muka, toner dengan sunblock. Sunblock ni pun penting. So sunblock dia kena 3 jam atau 4 jam sekali. Okay. Itu paling penting lah. Pigmentation ni kalau dia baru-baru dia akan jenis macam merah-merah tumpuk-tumpuk atau memula. And then makin lama nanti melanin tu akan bersambung-sambung. Tu yang jadi macam yang tumpuk hitam besar. Part ni yang part luaran dah detect. So yang UV ni dari dalaman lah. Lisa ni 60% ke bawah ni kira okey lah, normal. So kalau dah 60% ke atas ni kira tak normal. Spot ni macam bintik-bintik hitam ke atau jeragan baru nak naik ke 58% ni kira okey lagi lah. Okey lah. So pores tu lah. Sebab tadi kan Pores dia tak pores tu sumbat. Bila pores tinggi ke roughness ni kulit kasar lah. Memang kulit akan jadi kasar dan jadi kusam lah. So bila
muka macam tak fresh. Untuk wrinkles ni garis halus lah, selalu macam kat dahi, bawah mata, tepi hidung, Sini bang, tepi sini dah mulut. keluar. Okay, so 33% ni kira okey lagi lah. So sebabnya wrinkles ni, kedutan halus ni selalu kena jaga kita punya stres, pemakanan, kena jaga juga. Bukan jerawat kan? Bukan jerawat, dia macam memang whitehead blackhead tu. Pada kecil-kecil, kalau betul-betul jerawat dia memang besar. Yep. Okay, so now I'm about to do my treatment. Yay! Buka tudung. OMG, buka. Bye. Buka tudung, bye. Bagi nampak pipiku sikit. Nampak macam tak berjaya je. Okay. So instant crystal glow tu dia macam sulam bedak. So sulam bedak ni akan bagi efek untuk glowing, brightening. So masa ada parut jerawat ke yang hitam ataupun pigmentasi yang baru nak naik pun boleh hilang juga lah. Kalau ada, itu dia punya fungsi. Okay. So dia akan mudahkan juga. Sebab dalam tu kita ada step untuk cleanser, scrub, and then steamer. Steamer tu kita open pores untuk proses vacuum. So masa vacuum nanti senang lah. Sebab whitehead tu dah lembut, so dah akan tarik lah. So and then kita buat extraction sikit lah. So extraction tu nanti kita akan keluarkan mana yang tiny bump tu lah. So kita akan keluarkan yang tu, and then kita akan buat microdermabrasion. Untuk oxy lah, kalau macam depend, kalau macam problem pores, boleh guna untuk meso lah. So mesoterapi tu nanti pembukaan dia sejuk tau. So sejuk tu akan fungsi untuk kecekkan balik yang mana yang ada tiny bump tu, and then kecekkan balik mana yang ada pores tadi, and then akan bagi oil control sekali lah. Okay. And then baru kita akan rollkan dengan meso. Okay, dia nano je, just rata je. Okay, rata kita akan roll, nanti dia akan terus induce kat dalam skin lah. Yang tu nanti dalam masa 2 minggu dah boleh nampak lah. Hi, I baru je siap I treatment. My skin feels so fresh. Walaupun you all boleh nampak I punya parut ni, tapi dia nampak macam tak adalah dull kan, tak nampak kusam. Kusam gila sebenarnya sebab I lepas scan I punya muka tadi, rupanya dia pori-pori tersumbat tau. Sebab you know I kan buat makeup tutorial, benda tu macam biasalah. Foundation yang kita pakai tu dia masuk ke dalam pores dan menyebabkan kulit tu kusam lah. So I buat treatment. I boleh ingat LED itu untuk matikan I punya kuman jerawat. Bagi aku mah extraction untuk buang I punya pores tu, blackhead, whitehead, dia nak buang semua. Dalam masa seminggu akan nampak kesan je lah. So dalam masa seminggu ni I tak dibenarkan pakai makeup. So I just can wear skincare, basic skincare lah, macam moisturizer, sunblock, macam tu je. So buat masa ni makeup is no. Thank you. So nice of you serving us drinks. Come on. Hi you all. So hari ni makeup on point. So pakai foundation akan I memang suka pakai foundation shade gelap. So rupanya shade tu match her skin, not my skin. But whatever. I hate this jerawat. Wait lah, sebab dia panas sikit. Thank you Sheila sebab dah buat treatment untuk I hari ni. Such a nice girl. Okay. Thank you. Okay lah, jumpa lagi lah. I nak balik dah. Okay, sekarang I baru je keluar daripada Guardian. Disebabkan oleh Sheila, beautician I tadi cakap sunblock tu penting. I terus pergi beli sunblock. Biore UV Watery Essence. So dia ada SPF 50. Memang penting sekarang ni kita pakai yang SPF 50 kan, sebab kita punya matahari tu sangatlah terik dan menyakitkan mata. So memang wajib. I would like to say thank you to MBH Medispa sebab sponsor I punya facial hari ni. My first time facial lah, tak pernah lagi experiencing pergi facial kat spa.
I pernah pergi sekali je hari tu, tapi memang cikai-cikai punya facial sebab murah je RM60. So this one is like memang lain lah feeling dia, rasa macam kulit fresh, sumpah fresh. Okay, package ni dikabarkan adalah 1,500 something kalau you 6 kali treatment untuk acne. Sebab kulit I ni sekarang daripada normal skin, OMG, daripada normal skin bertukar jadi sensitive skin. Dia jadi macam sini kering, and then sini banyak jerawat, and then sini T-zone ni berminyak. I don't know how to say, memang jadi sensitive lah. So tak boleh sembarangan pakai products. And that's all for today. Thank you for watching my vlog. Vlog hari ni sekadar educative lah, education for you, sebab it is about our skin kan. So I hope that you dapat banyak input tengok vlog hari ni. Okay, and I will see you again soon in my next video. Bye bye. Just for a moment, I wanna lost my focus. You already noticed, cause in a blink of an eye I was flying. Yeah, did I mention I was not paying attention when you looked my direction? And in a blink of an eye I was falling. Mama said to look all the